Perkejaran di situ dikeluarkan oleh Pavi sementara tadi masih dalam bahaya peluang ketika ini. Tetapi Ganesan dalam untuk pasukan Sarawak. Hafiz terlepas. Kawalan bola yang begitu menarik daripada Mindike, tetapi ada tak persediaan untuk Liga M3 daripada pasukan Sarawak FA. Mindike mengejar. Bagaimanakah bijak daripada Raj yang Mindike cuba masuk ke dalam kotak penalti, tetapi bola sudah pun keluar ketika ini. Cuba bermain daripada sebelah kiri. Fitri Zaim berhadapan dengan Shankar. Cuba melepaskan diri Fitri Zaim. Tolakan ke tengah peluang. Dennis! Oh, satu terpaan, satu tolak. Sepakan penjuru untuk Sarawak FA. Bola cantik. Cuba masuk. Oh, mudah. Daripada main yang cukup-cukup bahaya di up front. Kesilapan. Oh. Memasuki 15 minit di Radia Arena. Pasukan Sarawak di depan. Dennis. Makacho. Kesilapan. Oh, hampir-hampir menambah jaring. Sepakan penjuru untuk Sarawak. Pemain tinggi lampai. Izak Faris Makacho berada dalam kotak penalti. Izak tidak berjaya. Peluang ketika ini. Sepakan percuma. Bijak. Oh, satu tandukan yang cukup baik. Oh, fumble di hadapan gol. Peluang. Peluang kemasan, tetapi kepada Coach Nur Suhaimi. Izak Faris, Dennis, peluang ketika ini untuk pasukan Sarawak, mudah. Apakah yang terjadi di hujung sana? Fitri Zaim. Dennis melebarkan sebelah kanan. Sarawak tidak mahu berhenti menyerang Izak Faris. Tetapi itu sebenarnya dibawa masuk. Izak Faris seperti biasa pemain paling tinggi dalam kotak penalti. Satu kedudukan, peluang. Oh. Tenang, Nizam mengawal keadaan. Makacho masih dalam permainan. Oh, ada terjahan daripada Varaten. Betul-betul di hadapan pengadil. Sung berada di hadapan. Peluang rendah, tetapi memasuki 40 menit. Di Radia Arena, 3-0 Sarawak berada di hadapan, berada di driving seat. Untuk perlawanan pramusim, sepakan percuma. Untuk pasukan, tetapi apakah tangkapan yang kurang kemas sebentar tadi? Nabin berada di sebelah kiri. Perlu ada bantuan rakan. Percubaan daripada jarak jauh. Lencongan yang agak baik. Wow, hampir-hampir tertolak ke dalam gol ketiga. Hatapon melebarkan ke sebelah kanan. Makacho.
Hampir 1-2 bersama dengan Sugun dan menjadi Hatapon. Hatapon! Tetapi Jason main, kata pengadil. Tolakan ke tengah. Dennis. Hatapon. Zulhilmi melebarkan ke sebelah kiri. Fitri Zaim. Fitri cuba masuk dalam kotak penalti. Fitri peluang. Tetapi sudah. Bijak gerak daripada hari ini. Tolakan ke tengah. Peluang ketika ini. Oh, satu splicing. Satu. Hatapon. Hatapon masuk ke tengah. Hatapon. Terkena. Peluang ketika ini, tetapi peluang yang cukup baik yang dipersia-siakan oleh hari ini. Persis Sadio Mane. Gerak badan yang hampir-hampir sama. Peluang ketika ini untuk hari ini. Peluang dan tidak masuk. Antara watak yang cukup penting untuk pasukan hari ini. Tenang sekali Raj mengawal. Peluang hari ini cuba datang. Tetapi Deva. Percubaan terbias terkena Segunden. Sepakan penjuru agak baik dalam kotak penalti. Terlepas semua pemain. Tolakan ke tengah. Peluang. Satu flying save. Sazlan. Satu tumbukan yang baik daripada Jamal, tetapi follow up daripada Georgi. Sazlan. Georgi cuba masuk dalam kotak penalti. Masih Georgi. Sazlan. Cross yang cukup baik. Tenang Jamal mengawal. 9 Ilhan. Dikhabarkan baru berusia 16 tahun. Prospek bola sepak untuk hari ini. Sarawak cuba datang daripada sebelah kiri. Cena lencongan kepada rakan. Georgi mencari sudut di. Manjesi nombor 13. Satu percubaan. Terus. Nur Salam. Main, kata pengadil. Effendi. Nur Salam terus terlibat dalam aksi, tetapi sudah pun dikesan offside. Mendapatkan Nur Salam. Kesilapan. Bagaimana? Makacho. Terselamat sebenarnya kesilapan daripada Rohan yang tidak melihat hantaran-hantaran pantas yang cuba dimainkan oleh Sarawak. Elhan berada di sebelah kiri. Sugunden setia mengejar. Tolakan ke tengah Elhan, tetapi terlalu ke dalam. Kiri Papi dalam kotak penalti. Peluang. Mindike berhadapan dengan Raj. Untuk satu gol semangat. Mindike masuk. Raj yang melayangkan badan di sebelah kiri. Di separuh masa kedua, Alif Najmi tidak cukup untuk mengeluarkan bola. Deva. Masih Deva. Percubaan sudah dua kali daripada jarak yang. Peluang untuk pasukan Sarawak. Nur Salam. Cantik. Nur Salam menggandakan kedudukan untuk Sarawak. Menggerakkan permainan di sebelah kiri. Mindike.
Mendike mencoba daripada jarak yang agak jauh. Deva sudah pun bersedia untuk mengambil sepakan percuma ini. Deva sekali lagi sudah